Rakyat di negara ini diingatkan agar tidak alpa dan memandang ringan tentang keselamatan negara. Sebaliknya, menghargai serta mengamalkan nilai 4K iaitu keamanan, keharmonian, kestabilan dan kemakmuran. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, rakyat juga tidak seharusnya membenarkan angkara yang berlaku di negara lain menjadi sesuatu yang menggugat Malaysia. Berjaya lagi mengekalkan keamanan negara sampai pada hari ini dan rakyat mesti pertahankan ini. Jangan sekali-kali, tuan-tuan, saya merayu, jangan sekali-kali kita ni membenarkan angkara-angkara yang berlaku di negara-negara lain. Beliau turut menegaskan keharmonian kaum harus dipelihara sebaiknya bagi memulihkan rakyat di negara ini dapat meraihkan pelbagai perayaan dengan aman. Perdana Menteri berucap pada Majlis Perasmian Rumah Terbuka Aidilfitri Malaysia 2016 di Padang Sekolah Menengah Kebangsaan Hutan Melintang, Bagan Datuk malam tadi.